Hai, assalamualaikum. Okay, hari ini saya nak masak udang sambal petai dengan cara saya. Udang kita diperlukan bawang merah blend sebiji, sambal gila, udang petai, minyak. Okay, let's. Bawang yang kita blend. Okay, bila bawang kita dah wangi, kita masukkan sambal gila kecil-kecil. Okay. Kalau kita nak letak bawang pun tak apa, tapi saya letak bawang untuk kurangkan kepedasan sambal kita kecil. Okay. Ambil sambal, daun. Tak payah lama-lama sebab sambal memang dah siap masak. Kemudian kita boleh masukkan udang. Kita goreng sekejap, biarkan udang ini masak. Boleh taburkan garam sedikit. Kemudian kita masak dan udang semua. Kita boleh taburkan udang. Siaplah kita punya sambal udang petai. Siap 5 minit daripada makan Maggi. Lebih baik kita makan sambal jenis udang Patty's Kitchen. Hanya menggunakan sambal gila.